Belum ada pistol. Dah belajar, nah, baru jadi besar, baru dapat pistol dia. Cakaplah. Nanti jangan mau jadi polis, nanti mau tolong mak. Boleh. Okey, jom kita pergi. Pak Cik kita menunjuk. Scott Jasnaf dalam perjalanan menjejak kelompok-kelompok sasar Korok Wal Masakin, dan sekarang kami baru selesai membuat siasatan sasaran kami di BPR 2 Payanahu baru, dan kami akan ke lokasi yang lain pula. Syed Usof Sayang Sungai Petani, Cikgu Anwar Fatil. Selepas Payanahu 2 ni kita nak ke mana pula? Kita akan bergerak ke tempat rumah runtuh di Kampung Pengelunin. Kerana ada rakan-rakan kita lah yang akan memberikan bantuan. BPR Payanahu Damai dan juga BPR Payanahu 2 berada di bawah ataupun di dalam kariah Masjid Sultan Abdul Halim, Taman Ria Jaya. Sekarang ini kami sedang berada di lokasi Taman Ria Jaya dalam perjalanan menuju ke Kampung Pengluhim, Kampung Hujung, Hujung Pengluhim. I love SP. Awak. Mesti hilang. Tak. I love SP. Okay, berakhir ni.
I love SP. Masjid Sultan Muzaffar Shah merupakan sebuah masjid di daerah Kuala Muda yang berada di tengah-tengah bandar Sungai Tani. Sekarang grup Skuad Jaja Asnaf telah masuk ke area Masjid Pengluhim. Kita berada di dalam kawasan Bulatan Negara Lebat, Masjid Pengluhim. Ini Masjid Pengluhim. Nama penuhnya Masjid Ibrahim. Masjid Ibrahim. Ini Taman Seri Negeri. Ustaz ambil gambar, kenapa takut Ustaz rakam? Pasal takut statement tak official. Hari ni suara ni. Oh ni anak dah jam 4. Anak dah jam 4 sekolah mana ni? Okay. Ampah duduk depan rumah sikit, ambil gambar sikit. Okay, sekolah Kebangsaan KJ Hari. SK KJ Hari ya? Dah jam 4. Ni sekolah letik, sekolah menengah. Pergi jumpa cikgu letik lah. Cikgu Anwar dah apa pencin dah, sehari dua ni. Sini ni kak, tak nampak je pun. Haa, betul.